Jadi inilah dia semua list color shifter yang patut anda miliki. Akhirnya lengkap juga kita punya hunting. So kita tengok ni Jadi yang ni kita dapat Nissan Skyline. Nissan Skyline GTR R32. Merah dia cantik. So tengok belakang dia. Ni bahagian depan dia, bahagian bawah, bahagian atas. So ini memang cantik Ini memang cantik. Ini paling cepat habis. Lepas tu kita dapat Mitsubishi Lancer Evolution. Ni warna kuning. Ni belakang dia, depan dia. Ni dia bertukar warna jadi apa dia kata apa ni, biru biru ke putih. Takkan biru putih, dia kuning. Tengok sini dia macam dia keluar corak ni. Keluar corak sebab tak pernah try. Mungkin kita boleh try nanti. Yang Nissan Skyline tadi tu jadi hitam ataupun warna merah ni lah. So kita tuang jadi hitam lah. Ini colour. Seterusnya Mini Cooper. Mini Cooper ni jadi warna hijau. Ni kat belakang ni. Ni hijau. Tapi Mini Cooper ni best ni. Kalau kita banding lain, bawah dia besi tau. Compare yang ni besi juga. Yang ni plastik. Plastik. Macam Nissan Skyline ni. Tapi macam Mitsubishi ni, bawah dia besi. Nampak? Besi yang ni pun besi. So dia geng. Lepas tu kita ada lagi Porsche 911 GT3 Cup. Porsche warna merah. So tengok dekat sikit. Cantik. Ni belakang dia, ni depan dia. Porsche ni pun cantik, elok. Ni colour dia merah hitam juga. Dia sama lebih kurang dengan ni juga. Merah hitam. Seterusnya Ford Mustang. Ford Mustang ni warna kuning. Lepas tu dia jadi warna hitam lah. Ni belakang dia, ni depan dia. Saya tengok macam taxi pun dia. Merah hitam. So inilah dia koleksi color shifter real car yang berjaya kita jumpa. Memang ini je lah yang ada. So siapa yang dah kumpul banyak tu, yang dah berjaya boleh komen kat bawah. Apa lagi real car color shifter yang ada lagi, yang belum ada dalam collection ni lagi. Semuanya cantik. Cantik sangat. So puas hati.